Ada dua rakyat dari segi pelaksanaan undang-undang. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Sepang. Um, seterusnya, saya persilakan Yang Berhormat Pasir Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih, Datuk Seri Niali Petua. Berikan peluang pada saya untuk teruk membahaskan pindaan ke atas Akta Pengangkutan Jalan 1987. Akta 333 berkaitan dengan kesalahan pemanduan di atas jalan raya uh, termasuklah Uh, pemanduan uh, di bawah kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol dalam RUU uh, pengangkutan jalan 2020 ini. Datuk ahli petua di Malaysia kita jarang mendengar kempen don't drift, don't drink and drive. Jangan uh, minum dan memandu. Ini kerana di Malaysia masih dianggap tidak salah untuk memandu kecuali ketika anda benar-benar mabuk. Definisi mabuk ini dalam perundangan Malaysia pula berasaskan nilai blood alcohol content atau BAC. Jadi ukur dengan tiga cara melalui ujian pernafasan, ujian kandungan alkohol dan juga air kencing. Di Eropah, uh, camping jangan minum dan memandu ini bermakna jika seseorang itu minum minuman keras, mereka sudah tidak dibenarkan langsung untuk memandu kenderaan. Tetapi di Malaysia, masih boleh minum dan mereka boleh menunggu sehingga nilai BAC mereka turun baras yang dibenarkan untuk mereka memandu kenderaan. Sebenarnya banyak negara yang mengamalkan zero tolerance iaitu langsung tidak bertolak ansur. Yang langsung tak membenarkan rakyatnya meminum minuman keras sebelum memandu kenderaan. Antara negara yang mengamalkan amalan ini ialah seperti di Vietnam, Brazil, Republik Czech, Paraguay dan juga UAE. Yang biasa minum dari kalangan yang mahir dengan undang-undang, mereka dah tahu berapa limit mereka boleh minum sebelum memandu. Seringkali anggota polis di negara ah bertengkar dengan negara ini bertengkar dengan pemandu mabuk yang menganggap mereka belum lagi mabuk kerana mereka masih dalam tahap yang dibenarkan untuk memandu kalau kita tanya kepada rakyat bagaimana cara terbaik untuk mengelakkan kemalangan disebabkan pemandu mabuk jawapan mereka mestilah jangan bagi orang yang minum minuman keras itu memandu kenderaan tapi undang-undang negara hari ini seolah-olah mereka masih boleh minum arak sebelum memandu asalkan jangan sampai mabuk jadi Inilah persoalan yang sedang timbul dalam masyarakat kita pada hari ini dan kerana itu saya secara peribadi saya ucapkan tahniah kepada menteri pengangkutan yang dalam masa beberapa bulan sahaja telah pun berjaya untuk merealisasikan cita-cita kita ini. Walaupun ya Pakatan Harapan boleh saja mendakwa bahawa langkah ini dimulakan oleh mereka tapi sampai ke akhir mereka tak sempat untuk laksanakan. Sayang sekali mereka juga merancang untuk nak uh, masukkan buat, buat pelbagai kebaikan tapi semuanya tak dapat mereka laksanakan dalam uh, pentadbiran mereka. Mungkin uh, mereka juga merancang itu ini dan sebagainya tetapi sebenarnya pada hakikatnya mereka hanyalah uh, bercakap kosong semata-mata tetapi ia berjaya dilaksanakan oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Tengah uh, YB Menteri dari Air Hitam dalam masa yang beberapa bulan sahaja telah mengadakan Libat urus dengan pelbagai pihak. Kami di pihak uh, agensi pemuda, organ-organ pemuda di parti-parti yang berada dalam Perikatan Nasional juga dibenarkan untuk berjumpa dengan Wabi Menteri, bawa kertas kerja, bawa cadangan dan sebagainya. Disambut baik oleh Wabi Menteri dan hari ini ia menjadi kenyataan. Jadi inilah dia kejayaan yang telah pun dicatat oleh Perikatan Nasional yang jauh lebih hebat berbanding dengan Perikatan Harapan. Cuma Beberapa cadangan penyelesaian yang saya boleh lontarkan pada hari ini ialah antara yang ialah pindaan terhadap seksyen seksyen 41 iaitu yang memperkenalkan yang memperkenalkan peningkatan hukuman terhadap mereka yang memandu secara melulu dan berbahaya. Begitu juga seksyen 42 berkaitan pemanduan secara melulu dan berbahaya dan tetapi tidak menyebabkan kematian. Seksyen 44 ia berkait dengan memandu secara mabuk ketiga-tiga section ini bila pemandu didapati bersalah pada sabitan pertama sahaja lesennya boleh terus digantung satu persoalan yang agak menarik sebenarnya adakah pindaan terhadap section 41 ini hanyalah merupakan suatu escapism sahaja apabila pemandu itu tidak boleh dibuktikan sebagai mabuk maka dia di charge di atas section 41 yang boleh menyebabkan hukuman yang terlalu tinggi kalau dia tidak memandu dalam keadaan yang mabuk saya uh, mencadangkan supaya pihak kerajaan dapat mempertimbangkan supaya Seksyen 41 ini dipecahkan kepada dua bahagian, Iaitu memandu secara berbahaya bukan untuk mereka yang mabuk dan ada juga bahagian B untuk khusus kepada mereka yang memandu secara mabuk. Kerana bayangkan kalau memandu secara secara berbahaya yang uh, mungkin tidak melibatkan mabuk kecuaian dan sebagainya tetapi hakim sudah tidak ada pilihan kecuali mengenakan hukuman minima 5 tahun dan ini 5 tahun penjara dan ini saya kira agak berat bagi mereka yang melakukan kesalahan untuk uh, kali yang pertama. Jadi ini perkara-perkara yang perlu untuk kita fikirkan supaya ia tidaklah memberikan satu tekanan yang berat kepada rakyat kita yang mungkin berlaku di sana sedikit kecuaian, kealpaan dan sebagainya tetapi tidak berpunca daripada daripada amalan memandu secara Uh, mabuk uh, seperti ini. Jadi mohon supaya pihak menteri dapat mengambil ini sebagai suatu cadangan yang boleh dipertimbangkan. Begitu juga saya <coughs> berpandangan bahawa pihak PBT contohnya boleh bekerjasama dengan Kementerian Pengangkutan. Sebagai contoh, hari ini uh, parking ruang-ruang disediakan kepada premis-premis yang menjual minuman keras dan sebagainya ini dan ini boleh menjadi suatu pilihan kepada pemandu untuk memandu sendiri kenderaannya pergi dan balik daripada daripada lokasi tempat mereka minum secara mabuk itu. Jadi cadangan saya supaya mana-mana premis yang menjual minuman arak ini tidak dibenarkan untuk diwujudkan ...lok parking atau diwujudkan dengan secara minima supaya pemandu-pemandu ataupun mereka yang pergi untuk mendapatkan perkhidmatan ini menggunakan kenderaan awam atau e-hailing kerana itu akan menghalang mereka untuk memandu kenderaan mereka apabila pulang daripada premis berkenaan. Ini sebagai suatu langkah sementara yang lebih jauh lagi sebenarnya ialah kita mengharapkan supaya industri Arab ini sendiri pada akhirnya pada akhirnya sudah tidak ada dalam negara kita ini tetapi ia mungkin perlu melalui proses kependidikan melalui proses kependidikan melalui proses uh, suatu proses pendidikan yang secara secara beransur-ansur supaya rakyat pada akhirnya melihat arak bukan lagi keperluan dalam kehidupan mereka. Ya kita sedar bahawa bagi muslim of course ia merupakan perkara yang haram. YB Sepang tadi sebut bahawa uh, arak itu satu perkara yang haram walaupun saya tahu Sepang mungkin berdiam diri dalam pakatan harapan semasa kerajaan yang lalu tetapi Uh, pada hari ini mula bertanya kepada PAS apa yang PAS buat. Jadi adakah semua tanggungjawab sebagai seorang Muslim ni PAS sahaja yang kena buat? Kamu daripada parti yang berhormat daripada parti Muhammad tidak perlu buat apa-apa. Saya tak nampak sepang. Lagi, lari, lari, lari. Tak apa. Uh, dah ini lagi keluar cuma dah. Cuma nak membalas gurauan saja ya, ya Muhammad Datuk Speaker. Uh, jadi ini, Bukan ini gurauan perlu, ini serius ya Muhammad. Ini perlu ya Muhammad uh, Datuk Speaker bahawa kita kena ingat bahawa pada akhirnya rakyat perlu diberikan kefahaman bahawa minuman keras ini bukan sebahagian daripada norma kehidupan kita dan ia sekaligus akan menyelesaikan isu pemanduan mabuk tanpa perlu untuk memperkenalkan undang-undang yang keras seperti ini. Sekali lagi tahniah kepada Yang Berhormat Menteri Pengangkutan di atas sepak mula yang dilakukan pada hari ini dan ini ialah merupakan satu langkah yang cukup baik dalam mengajak rakyat mendidik rakyat supaya tidak memandu sambil mabuk dan pada akhirnya akan mengenipikan terus amalan minum minuman keras yang ada pada hari ini. Saya setuju dengan Ibu Ahmad dari Perserembang yang memperkenalkan isu kena patuh Uh, beliau berada atas jalan raya Patuh uh, peraturan dan sebagainya Cuma dalam pada Ibu Hamad Serembang Memperkenalkan uh, ingin menghantar gambar-gambar Daripada pemimpin uh, Perikatan Nasional Saya juga ingin memberikan gambar Ibu Hamad Menteri Negeri 9 MB Negeri 9 Yang juga naik motosikal tanpa pakai helmet dan juga gambar Ketua Menteri Sabah yang juga naik motosikal tanpa pakai topi keledar. Jadi kalau Ibu Ahmad, negeri, uh, Ibu Ahmad daripada uh, Serembang nak bawa aduan itu, tolong uh, ajak saya sama supaya saya dapat memberikan gambar-gambar seperti ini. Uh, saya tidak ada masalah kerana saya setuju. Saya setuju, bukan tak setuju. Saya setuju, tetapi haruslah... Uh, undang-undang itu dilaksanakan dan dilihat dilaksanakan. Saya tahu bahawa sudah tentu uh, banyak lagi kalau kita nak google. Ini pun saya google dalam masa 2 minit saja ya Muhammad. Jadi saya Pasir dah jumpa gambar-gambar seperti Mas, ini. Mas boleh minta laluan. Sila Kota Melaka. Pasim Mas mengatakan bahawa sesiapa pun ya pemimpin yang tidak memakai uh, topi keledar harus dikenakan uh, hukuman ya. Itu merupakan pendirian uh, Pasim Mas. Jadi saya nak tanya kepada Pasim Mas Bagaimana dengan menteri daripada PAS yang tidak mengikuti SOP MCO, yang sudah keluar ke Turki balik ke Malaysia datang ke parlimen. Adakah anda juga setuju sepatutnya dia diambil tindakan yang tegas? Ya, bukannya hanya bayar saman RM1000 topik topik saja. Lah, isu topik Terima kasih Kota Melaka. Ya, Pasemas. Saya memang Saya terkejut itu dengan Mas. Dulu yeah. kita hormat PAS, tapi adakah hari ini PAS ikut undang-undang? Tak. sepatutnya dia letak jawatan. Letak Cukup. jawatan Kota Melaka your message. jadi was menteri. Understood. Pak Saya rasa yang Muhammad Pasir Mas mau teruskan hujah beliau. Saya Bila Mas, itu. saya nak minta pandangan yeah. Pasir Mas. Cukup Bukankah dah. Pasir Mas lebih sesuai menjadi menteri berbanding... Kota Melaka, tolonglah. Kita dah tak ada masa. Nak 10 minit, 15 minit, setengah jam cakap tapi cakap tak ikut isu. Kamu boleh duduk tak? Tolong duduk. Saya rasa Pasir Mas dah nak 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 habiskan dia punya ucapan tu, dia tak bagi laluan lagi. Pasir Mas. Terima kasih Kota Melaka. Ya. Saya sebagaimana kenyataan yang Pak Muhammad, Muhammad Perdana Menteri menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk nak menyiasat dan kita tidak mengambil pendirian mengumpulkan. Pendirian PAS. Yang saya tanya adalah pendirian PAS. Ada setelah... Pasir Mas. Saya dah usir seorang itu hari Kemudian saya dah kena kutuk kat luar So jangan bagi saya usir lagi Silakan Pak Tuan Mas Terima kasih uh, Kota Melaka Ya, yes, kita berpendirian bahawa apa juga isu melibatkan undang-undang perlu siasat serahkan kepada pihak berkuasa dan kita tidak mengambil pendirian bila dah berbicara ke di mahkamah digugurkan bahkan dilantik pula sebagai menteri yang memegang jawatan yang paling penting dalam kerajaan. Jadi Maksud itu mas, tidak ada mas, tidak ada apa-apa mas, masalah bagi. bagi pihak perniagaan. Saya kalau ada masa saya akan bagi pada saat saja. Kalau diizinkan yang dipetua. Boleh? Silakan, silakan. Terima kasih yang dipertua. Terima kasih Pak Simas. Sebentar tadi saya mendengar Pak Simas memuji air hitam. Salah olah menteri yang lalu tidak ada apa yang dilakukan. Saya tak pasti sama ada Pak Simas dalam Dewan dalam 22 bulan ini. Kerana belasan inisiatif yang dilaksanakan oleh Menteri Pengangkutan dalam PH yang lalu. Antara lainnya, regulated e-hailing, introduce monthly pass, ya, menyelesaikan masalah monorail issues dan pelbagai lagi. Ramai menteri-menteri PH yang telah melaksanakan beberapa inisiatif dan reform. Saya sendiri dalam MOH 18 inisiatif saya buat dalam 22 bulan, hampir satu setiap bulan. Ya, terima Jadi kasih. Jangan membuat uh, terima kasih Kuala Selangor. Yang saya itu. sekolah Selangor terima tahu. Kasih. Saya berdiri di sini sentiasa memberikan kredit kepada apa-apa kebaikan yang dibuat oleh kerajaan yang lalu termasuk sekolah Selangor memperkenalkan larangan merokok di premis eh um, restoran dan sebagainya. Cuma yang kita bincang pada hari ini ialah berkenaan dengan undang-undang pemanduan mabuk yang gagal dilaksanakan oleh Pakatan harapan. Sebentar Itu Soal tadi soalan tajuk tadi, lain mas kita bincang pada kesempatan langsung, lain. Saya bukan tidak memberikan apa-apa kredit kepada kerajaan Pakatan. Terima kasih Pak Mas. Banyak di sana B kita boleh serba-serba masing-masinglah. Ya? ya, terima kasih kepada Kuala Selangor yang saya hormati. Jadi itulah yang uh, merupakan perkara-perkara yang perlu kita faham kalau kita nak laksanakan undang-undang uh, nak nak, nak adu, buat aduan tentang kesalahan memandu naik motosikal tanpa pakai topi keledar tadi maka saya nak ulangi ada banyak lagi gambar-gambar dengan saya dan jangan lupa untuk kepilkan gambar-gambar yang ada bersama saya ini di dalam aduan yang dibuat oleh Muhammad Seremban selepas daripada ini terima kasih datuk speaker Pasir Mas mohon menyokong terima kasih pak eh, sanas uh...